No me gana. Oh. Lick. Oh. ¡Lambda! Practice opa, guys. Sisi in the scope. Kawan ko, kawan te. Jo laju tangannya. Oh. Oh, stop. No, this is too much. Bye. Come on, come on, go. Maju. Wah, dapat dapat na. Easy bro, lek babon. Duduk. Duduk. Let's go. Let's go. Oh, tembus ah. Wow. Sino? Hey, hey. Nea. Men, ganun. Atele. Mana pala utak mo speed mana? Idiom niya. Speed. Sending. Heal. Men, go. Nice. Kinanda, now is the time. Lagi deh. Mudah bagi mudah. Mau.
Maksudnya aku sudah. No. Woi, jangan kepalamu nampak. Belum. Dia tu kulit hitam. Bagi tahu lagi apa. Kepalamu nampak dulu. Putet puper bel. Gila, kawan tu. Mana? Kepala guys. Dia lampak ku lah, bagi lah. Oh, you man, drama ni. Aduh, pakai undang. Kena agak tak apa. Nampak sudah kepala ni. Eh, sorry boy. Ini kan nak. Oh. Ini dah luar. Oh. Boy. Jumping. Abu do. Bah, bismillah. Kepala. Odoh. Sial. Jangan tambah luar ni. Bapak kan? Bapak kan? Sial. Bah, ni aku dah suka ni tempatnya. Kadang pala aku. Wei. Paya lari dia. Sial. Tek. Ti tek. Long tak ya long kang. Antam kau. Kiri mu ujung tu. Longkang ya. Oh, ada ini ada ujung. Ada mau tu anjir. Jangan. Ada down. Ada down-downnya. Entam kau. Dia tetap kau. Siapa sih kun? Ah. Eh, tembus kun, timak kun. Ada pondok ah. Berapa peluru mau habis? Go. No, lu jumpa. Kiri, cara kiri. Jangan. Lari saja lah. Lelet kanan muda bang. Tuh ada. Ujung ni ada luka ujung. Di sebelah kanan. Mana tu? Kananmu. Kanan. Ah, mana tu? Mana? Mana Jack? Kulit. Mana? Jack mana Jack? Mana Jack? Kiri kanan. Kanan. Retang kia. Tang. Ini. Kanan mana dia? Makan dulu tau. Kau tunggu dia pasal masuk lah dan. Eh boleh tak tu? Nyangkut. Sorang kiri, sorang kanan.
paling cantik banget. Woi, tunduk. Gila lu. Tahu ya. Ada longkang. Lagi ngeteh. Lagi ngeteh. Lagi ngeteh. Tadi tu kanan lah. Mana siapa, siapa tinggal? Ada bunyi dengar. Atas musik. Atas semua. Gua di segu. Mana kau dalam tu kah? Tidak, laju tangannya paling atas. Woi, woi. Bolong kang, titik tu. Aku buat titik. Titik. Kenapa titik? Aku buat titik. Kamu buat titik. Nampak ujung-ujung tu. Ujung-ujung kotak tu dah. Dia takut tu kau ni. Indonesia dia pun kau mah. Nampak kayak kepala macam batu. Woi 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 woi, maaf maaf maaf. Maaf maaf maaf. Kena, nampak aku. Mana B ya? Tahu aku turun sana tapak sana. Yang aku bodoh macam kau. Ada yang di dalam ni. Dah, habis mana? Habis. Lepas ini. Dah. We will make them regret the stain. Bobby, Bobby. Oh, lawa. Oh, kiri lah di tangannya. Kiri boy. Jubur. Nya bapa. Makar jubur aja. Baca. Itu baru merancit. Ya Allah. Kenapa lembu bro? Allah tujuh seorang. Sari. Eh bunuh menyangkut ku. Mana ya, mana ya. Pengen gun. Oh mid. Bunuh, woy nuskup. Woy, kondeng. Walau mengisar lagi lah kan eh. Ay, orang nge push push. Kita buyok kan satu. Oh, momen apa lagi ya? Apa? Mister lapis, ano, rifle, rifle.